Akbar. Jangan, Ras. Mira. Pukul boy. Pik. Jangan, Ras. Uy, apa? Pik. Pik. Bukan suara sapi, enggak. Cuma kepala aku berising, woi, telinga aku berising sekarang. Oi. Siapa yang berbisik? Siapa kau? Siapa kau? Siapa kau? Jangan, Ras. Jangan, Ras. Siapa kau? Mira, pukul dia. Astagfirullah! Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Solin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. بين بوي. أي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. Allahu Akbar. Hey, boy. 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 Bangun. Bangun. Bangun, boy. Bangun, boy. Bangun. Boy, undur, boy. Undur dulu. Undur, undur, undur. Undur, undur, undur. Boy. Undur, boy. Undur dulu, boy. Undur, undur. Boy, boy. Tetap, tetap, tetap. Undur dulu, undur. Undur, boy. Undur. Undur, boy. Undur lu. Undur, undur. Jangan, undur. Undur, boy. Aku cuba lawan ni, Ras. Aku undur. Cuba lawan ni, Ras. Boy, tak, tak. Kita tak boleh, kita tak boleh. Kita tak boleh, boy. Jangan paksa, kita tak boleh. Kita tak boleh, jangan paksa. Kita tak boleh, boy. Jangan paksa. Boleh, boy. Terus, slow. Teruskan, slow, slow. Tak apa, lihat sini pun tak apa, boy. Tak apa. Stay dulu, boy. Stay, stay. Stay. Stay, boy. Stay, stay, stay. Stay, stay. Kita orang hari-hari. Stay dulu, stay. Banyaklah orang. Kenapa kita orang juga kau nak ikut? Boy, jangan emosi, boy. Aku dah okey dah. Aku dah okey. Aku dah okey, boy. Istighfar, selawat. Kawal, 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 boy. Oi, aku dah meluatlah hari-hari benda yang sama. Boy, boleh, boleh. Boleh, boy. Kawal dulu. Kedap aku. Kawal dulu, boy. Kawal, kawal. Kita boleh, boy. Kita boleh. Kita boleh, boy.
صلي على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. Tak, aku pergi refresh balik. Line aku okey tak? Aku refresh balik line aku okey tak? Oi, line ni bukan aku. Perwatakan aku yang sana. Sekejap, boy. Tak apa, red lu, red lu, red lu. Red lu, boy, red lu. Tak apa, red lu, red lu, red lu. Tak apa, red lu. Geng, bantu push tas lu, geng. Come on, come on, come on. Come on. Bantu lu, geng. Bantu lu. Tak bergerak tas kita ni, geng. View 5,000 geng, come on. Pagi kita rehat dulu sekejap. Ros, ramai-ramai, Ros. Ros, ramai-ramai. Come on, come on, come on. Bagi kita rehat dulu geng, go, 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 go. Go, go bantu. Geng, bantu dulu ramai-ramai geng, go. Ramai, go, go. Bagi nampak sikit. Bagi nampak sikit. Go, geng, go, geng. 18, tak bergerak-bergerak geng. Yang gelak-gelak korang band saja geng. Tak kira kau lelaki ke perempuan. Tak respect dekat live aku, aku memang ban je. Go, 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 geng. La ilallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Kau tak, korang nampak tak benda depan mata aku tadi tu? Cukup kau zahir di satu sudut. Aku, kita orang dua hampir kena hempap batu besar, geng. Tak tahu daripada muncul daripada apa mana tu, batu tu. Kuat, weh. Kalau kena kepala bocor, weh. Jangan menguji daripada kemampuan kami. Terima kasih, geng. Terima kasih yang berkongsi rezeki. Allah Akbar. Baiklah korang. Terima kasih kak abang adik. Walaupun satu pun sekalipun. Thank you so much, guys. Okay, boleh letak tas baru ya, geng. Ramai-ramai ya, geng. Terus ke ramai-ramai. Okay. Terima kasih kak. Assalamualaikum. Ya, aku dengar suara kalian. Dari tadi kami duduk dekat sini. Aku pening, boy. Siapa kau? Kau berinteraksi. Kita orang dah buat interaksi dah dekat sana. Kita orang dah buat macam-macam dah. Apa yang kau nak sebenarnya? Aku tahu ini aura daripada luar. Kau nak apa sebenarnya daripada kami? Sampai dekat rumah kau kacau. Sampai dekat sini pun kau kacau. Apa yang kau nak sebenarnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari tadi lagi kami duduk, kalian bunyi-bunyi. Assalamualaikum. Ayo perdengarkan, perbunyikan lagi. Aku dengar, boy, daripada atas, boy. Daripada atas ni. Ni, daripada atas ni. Ha? Daripada atas. Lagi. Allahu Akbar. Allah, Allah. Punya apa siut? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. What? Oi! What? Woi, macam ada yang terbang, woi. Allahu Akbar. Woi. What? Apa siut ni? Woi, apa yang terbang? Apa tu? Ras, apa? Woi, apa ni? Benda apa yang terbang ni, Ras? Tak, ni apa ni? Allahumma salli ala Muhammad. Siapa yang terbang? Oh. Woi. Woi. Allahu Akbar. Woi, Allah. Oh, benda ni mengamuk, Ras. Boy, ganas ni, boy. Aku rasa better kita keluar sikit, boy. Boy, boy, boy. Ganas ni, boy. Ganas, boy. Apa tu? Ha? Apa tu? Woi, besarnya, woi. Ha? Apa tu?
Woi, woi. Allahu Akbar. Woi, siapa bertinggi, boy? Siapa, woi? Woi, ke atas bertinggi, boy. Woi, zoom ke atas, boy. Zoom ke atas, benda bertinggi ke atas. Siapa? Woi, ada benda. Ada bertinggi ke atas. Woi, sini lagi bergerak. Allahu Akbar. Woi. Hai. Boy, aku pening, boy. Aku pening dah ni, boy. Ya, aku pagar diri ras. Pening, boy, aku pening. Astagfirullahalazim. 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 Boy, aku pening, boy. Siapa? Wah! Bisikan, boh. Siapa yang bisik? Siapa yang bisik, Ras? Baik kau ngaku. Siapa kau? Apa yang kau nak? Pening aku. Pening aku, boy. Pening, boy. Aku pening. Bismillah. Masukulih mati. Lata mati. Masukulih mati. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan. Tahan, Ras. Allahu Akbar. Ya Allah, Ras. Tengok, Ras. Ya Allah. Bergerak depan mata. Tinggi dekat pokok tu, Ras. Bergerak depan mata. Lagi, gerakkan lagi. Eh, ada binatang ke dekat atas ni? Boy, janganlah boy main-main, boy. Aku pening, boy. Apa, Ras? Aku fokus dekat pokok tu, Ras. Aku dengar suara kau minta tolong. Aku tahu gangguan teruk. Bukan. Aku pening ni, boy. Aku pening. Aku tengah pening ni. Bukan aku. Bukan aku, Ras. Pening, siut. Oh. Benda ni cuba untuk kawal emosi kita, weh, Ras. Lawan, Ras. Kalau aku teruk, kau ingatkan aku. Kalau kau kena, aku ingatkan kau, Ras. Macam mana kita masuk berdua, macam tu juga kita keluar berdua. Aku tak akan tinggalkan kau, Ras. Stik, stik, stik. Slow, slow, boy. Slow, slow. Hai, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kuatnya aura sini. Woi, meremang teruk ni. Kenapa, boy? Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Kenapa aku meremang teruk ni? Aku ni, tapi aku mahu jemput. Ya Allah, aku kulit syekadar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku meremang teruk ni, boy. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Woi, woi, macam lari. Boy, api lalu. Mana? Boy. Mana? Aku nampak tadi. Oi, mana dia? Siapa nampak, geng? Allahu Akbar. Oi. Laju, shoot. Woi. Aku nampak.
Boy, aku nampak api lalu, boy. Mana? Aku tak nampak, Ras. Subhanallah, view nampak tak? View nampak tak? Aku nampak lalu, boy. Aduh, bersing ping aku, Ras. Dah start bersing ping aku. Ah, tu, tu, tu. Mana, Ras? Ay. Geng, nampak tak? Oi. Geng, nampak tak, geng? Mana, oi? Ya Allah. Hei. Woi, tak ada. Tak perasan. Ada, geng. Ada kan? Ada. Woi. Macam mana melintas? Bismillahirrahmanirrahim. Woi. Woi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi solihin. Ayo. Sebentar tadi aku telah melihat. Ayo perjelaskan di hadapanku. Mana kau tadi? Sebentar tadi aku telah melihat kau. Apa yang telah melintas di hadapanku? Kau lintaskan lagi. Apa yang melintas di hadapan kau, kau lintaskan lagi. Ayo. Kau dengar, boy? Assalamualaikum. Siapa? Dengarkan, perlihatkan lagi. Ya masyarul jin. Dengar. Pening aku, boy. Aku dah pening gila dah ni, boy. Sini aku. Apa lah. Tak boleh go dah ni. Pening, boy. Aku pening, boy. Sumpah. Boy. Pening syot aku. Pening gila. Allahuakbar. Jatuh pada depan, Ras. Kita masuk. Salah satu kita ni tak selamat, Ras.
Allahumma salli alaihi wasallam. Kita masuk, salah satu antara kita tak selamat weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa alay ibadillah sulin ya ma'syaral jin. Apapun akan keberadaanmu, maka mendengarkan, perlihatkan. Dia bagi tadi boy dari pasir senyap balik. Siapa ni? Astaghfirullah. Allahu Akbar. Boy, jangan pergi atas, boy. Oi, jangan pergi atas. Ada bunyi, boy. Jangan pergi atas, boy. Bahaya, boy. Wah, tak ada kepala! Wih, orang berkawat. Mana kepala dia? Boy, kepala dia, boy! Boy! Ah, Allahu Akbar! Blah, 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 blah! Blah, blah! Blah, woy! Blah, woy, blah! Tak ada kepala! Blah, woy! Blah, woy. Tak ada kepala! Astaghfirullahaladzim! Blah, blah, blah. Blah, blah, boy. Blah, boy. Bahaya, siap. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Apa, boy? Patut bunyi kawat, boy. Itu yang aku nampak. Tak ada kepala. Astaghfirullah. Sempurnakan. Tolong aku sempurnakan. Boy. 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 Tolong sempurnakan. Sebelum sempurnakan. Tolong sempurnakan saya. Tak ada kepala. Tolong aku sempurnakan. Dia suruh kita cari kepala dia, weh. Oi, ini aku dengar ni. Ya Allah. Oi, memang tak ada kepala, siot. Memang tak ada kepala, weh, tadi. Ras, aku rasa ini yang minta sempurna ni, Ras. Tapi sempurna tu suara perempuan. Masa yang tak tahu ini bawa benda lain ke? Oh. Pening, weh, aku, boy. Lihat aku berdekat. Belah, boy. Belah, boy. Apa benda siap macam berbisik ni? Keluar, boy. Terus. Keluar dulu, boy. Keluar terus, boy. Astagfirullah. Subhanallah. Ras, kutuk Ras Azan, Ras. Astagfirullah. Macam ada berbisik lah, boy. Pening, geng. Pening aku. Pening gila dah aku. Subhanallah. Allahu Akbar.
Boy, aku tak boleh lah boy lama-lama kat sini. Terus boy. Pening gila boy. Astagfirullah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Tangki. Ada tangki baru, boy. Geng, ada tangki baru yang ada dekat Bukit Gasing ni. Ada tangki baru yang ada Bukit Gasing. Aku baru tahu location tadi. Ada tangki lama yang telah ditinggalkan di Bukit Gasing ni. Macam dapat tahu, dapat tangkap sudah ni. Macam masa dekat kita... Ada location baru, geng. Mata besok kita dibagi asbab, kita dibagi petunjuk untuk... Boy. Kau setuju tak? Kalau kau free lah. Kita pergi petang hari ni. Mana? Sini. Tangki, lokasi tu. Yang baru. Boleh. Kan buat VTT sekali pun okey. Okey. Allahu akbar. Jelas king, tak ada kepala siut. Allahu akbar. Masih jelas benda tu ada kepala weh. Subhanallah. Allahu akbar, astagfirullahalazim. Ya Allah, bengkak weh. Ya Allah. Tengok tak beza dia. Ah. Good boy. Boleh ke? Geng, boleh ke geng? Pasal apa? Tongkat tadi tak ada. Boy tak sentuh pun. Kita aku dah sentuh tongkat tak? Tak ada. Ui, kau siap. Allah Akbar. Geng, tak ada kepala kan? Memang macam... Kau tahu tak macam askar Jepun? Askar Jepun yang tengah berperang. Tak pakai baju apa-apa. Lepas tu kepala dia tak ada. Kepala dia tak ada, geng. Nuri Daya, terima kasih. Siutlah tak nampak siut kepala dia.